Pergerakan Zionisme moden yang akhirnya membawa kepada penubuhan negara haram Israel bukanlah terjadi secara tiba-tiba. Ia adalah hasil sebuah projek politik yang sangat terancang bermula seawal abad ke-17 sebelum dimuktamadkan pada hujung abad ke-19. Pada ketika itu, masyarakat Yahudi di Eropah terus-menerus menjadi sasaran diskriminasi dan kekejaman. Pogrom di Rusia dan Eropah Timur membunuh ribuan bangsa Yahudi, memaksa mereka melarikan diri dari tempat tinggal. Walaupun ada usaha untuk berasimilasi, mereka tetap dipinggirkan oleh Negara-negara Eropah. Dalam suasana inilah muncul Theodor Herzl, seorang wartawan kelahiran Hungary. Pada tahun 1896, beliau menulis Der Judenstaat, Negara Yahudi, sebagai karya yang menegaskan bahawa bangsa Yahudi hanya boleh selamat jika mereka memiliki negara berdaulat sendiri. Dan Palestin pada ketika itu dilihat sebagai lokasi paling simbolik dan strategik. 1897, 29 Ogos, kira-kira 200 perwakilan Yahudi dari seluruh dunia berkumpul di Basel, Switzerland. Di sinilah bermulanya detik penting dalam sejarah moden iaitu Kongres Zionis pertama. Kongres ini meluluskan program Basel yang menetapkan matlamat besar Zionisme, mendubuhkan sebuah penempatan rasmi dan sah bagi bangsa Yahudi di Palestin. Empat strategi utama turut digariskan iaitu yang pertama, menggalakkan penghijrahan Yahudi ke tanah Palestin, kedua, menyatukan Yahudi di seluruh dunia di bawah gerakan Zionisme, yang ketiga, membangunkan kesedaran kebangsaan Yahudi dan terakhir, mendapatkan pengiktirafan politik antarabangsa. Dengan itu, projek kolonial Zionis bermula secara me? iaitu sebagai sebuah projek yang sejak awal lagi bergantung pada sokongan kuasa luar, terutamanya kuasa imperialis barat. Sejak awal, gerakan Zionism tahu bahawa projek mereka tidak hanya akan berjaya tanpa sokongan kuasa imperialis barat, khususnya Britain. Jadi, Theodor Herzl sendiri telah berjumpa pemimpin Eropah termasuklah Kaisar Jerman dan juga Sultan Abdul Hamid II, tetapi hanya Britain yang melihat Zionism sebagai aset strategik di Timur Tengah. Bagi Britain, masyarakat Yahudi yang pro-barat di Palestine boleh menjadi penjaga kepentingan mereka. Pada peringkat awal, dunia Arab masih berada di bawah Uthmaniyah dan belum benar-benar memahami ancaman Zionism. Menjelang tahun 1910, penempatan haram Yahudi yang eksklusif mula mencetuskan keresahan dalam kalangan rakyat Palestin. Organisasi-organisasi milik Zionis memberi tanah secara sistematik sementara polisi Hebrew Labor Only menolak pekerja Arab dan mewujudkan ekonomi yang berasingan. Akhbar-akhbar Arab seperti Al-Manar, Palestin dan Al-Karmil pula memberi amaran tentang penjajahan senyap ini. Tetapi disebabkan kelemahan kerajaan Uthmaniyah perpecahan dalaman dan juga kesedaran politik yang masih rendah, respon Arab pada ketika itu masih terbatas dan tidak cukup kuat untuk menghalang projek Zionis. Menjelang tahun 1914, jauh sebelum Perang Besar bermula, Zionisme sudah pun membina asas penjajahannya dalam bentuk institusi antarabangsa, dana pembelian tanah, rangkaian elit politik dan program migrasi sistematik. Pada tahap ini Zionisme bukan lagi reaksi terhadap penindasan Eropah terhadap Yahudi. Ia sudah pun menjadi projek kolonial moden yang dipacu kepimpinan Yahudi yang strategik dan disokong kuat oleh kuasa besar seperti Britain dan Amerika Syarikat. Dominasi Barat dalam projek Zionisme mencapai kemuncak melalui Deklarasi Balfour 1917 yang menyokong pembentukan tanah air nasional Yahudi di Palestin tanpa mengambil kira hak penduduk asal. Selepas kejatuhan Empayar Uthmaniyah rakyat Arab sebenarnya cuba membina masa depan mereka sendiri. Pada tahun 1920, Kongres Arab Syria mengisytiharkan kerajaan merdeka di bawah Raja Faisal I iaitu sebagai sebuah kerajaan yang berteraskan perlembagaan liberalisme dan persamaan hak untuk semua arab yakni bangsa arab kurdi yahudi dan juga kristian ia adalah percubaan serius dunia arab bagi mendirikan negara moden yang inklusif dan demokratik tetapi cita-cita itu tidak bertahan Perancis menyerang Damsyik dalam Perang Maiselun menghancurkan kerajaan muda tersebut sementara Britain pula melaksanakan deklarasi Balfour di Palestin tanpa persetujuan rakyat asal. Gabungan analisis paper dan masalah menunjukkan bahawa Zionism adalah bentuk kolonialism pemukiman iaitu settler kolonialism yang beroperasi bukan sekadar melalui kekerasan ketenteraan tetapi juga manipulasi sejarah dan ingatan kolektif. Selepas Perang Dunia Kedua, kuasa dunia berubah. Empire Eropah runtuh dan Amerika Syarikat pula muncul sebagai kuasa global baru. AS telah mengambil alih peranan Britain telah menjadikan zionisme sebahagian daripada strategi mereka untuk mengawal timur tengah dan menahan pengaruh soviet selepas israel diisytiharkan pada tahun 1948 amerika memberi sokongan politik kewangan dan ketenteraan yang sangat besar peralihan dari britain kepada amerika syarikat menunjukkan bahawa projek zionisme bukan hanya soal aspirasi yahudi tetapi juga agenda geopolitik kuasa besar keseluruhan gambaran ini membuktikan satu perkara yang ini jalan menuju kewujudan Israel bukanlah kisah spontan mahupun perjuangan nasional semata-mata. Ia adalah hasil kombinasi antara projek kolonial Zionis, kepentingan geopolitik barat serta pengkhianatan terhadap aspirasi rakyat Arab yang cuba membina masa depan mereka sendiri. Zionism bukan hanya projek kolonial tetapi juga penjabulan hak demokratik yang mengubah perjalanan sejarah Arab moden. Nakbah bukan hanya peristiwa tetapi proses perturusan yang cuba memadam identiti sejarah dan kewujudan Palestin. Kesimpulannya, kelahiran Zionisme membuka jalan kepada satu bentuk penjajahan moden yang diselubungi retorik peradaban dan kemajuan. Namun di sebalik slogan pembebasan Yahudi, tersingkap wajah sebenar imperialis barat yang terlibat secara langsung dalam menjayakan projek penaklukan Palestin, yakni sebuah realiti yang kesannya masih dirasakan hingga ke hari ini. Untuk artikel penuh layari www.cjm.com.my